Kemenangan calon Barisan Nasional BN Muhammad Syari Mat Zain pada pilihan raya kecil PRK Dun Chini membuktikan BN masih relevan. Pengerusi Barisan Nasional BN, Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi berkata kemenangan tersebut dianggap sebagai kemenangan yang cemerlang dan diterima pengundi. Daripada 6 PRK yang dijalankan pengundi di Semenanjung serta Sabah dan Sarawak masih menerima parti itu. Selain itu, PRK yang pertama kali di bawah Perikatan Nasional itu dianggap satu kombinasi dan komposisi yang baik. Kita mendukung Perikatan Nasional. Kombinasi ini adalah merupakan penyumbang pada kejayaan selain daripada pengundi-pengundi Cini yang mahu supaya ada kesinambungan perkhidmatan yang terus dijalankan. Sementara itu, Ahli Parlimen Pekan, Datuk Seri Najib Razak berkata sokongan padu yang diberikan semua jentera BN menunjukkan ia mendapat sokongan yang kukuh di kalangan pengundi. Biarpun bertanding dengan calon bebas, namun BN tidak memandang ringan dan sentiasa berusaha keras untuk mendapat sokongan pengundi. Saya menganggap ini sebagai kemenangan kepada pengundi di kawasan Dun Chini. Kerana mereka inginkan wakil rakyat yang boleh berkhidmat kepada mereka. Dalam pada itu, Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata kerjasama yang baik antara parti dalam Perikatan Nasional meningkatkan undian majoriti calon BN pada PRK Dun Chini sehingga 13,872 undi. Pertama sekali, saya ucapkan terima kasih kepada semua pengundi di Dun Chini dan kemenangan ini ialah pertama sekali saya percaya kerana di bawah pemufakatan nasional. Kalau dulu semasa PRU ke-14, Barisan Nasional atas tersendiri dan ada PAS kemudian ada PKR. Sekali ini PAS telah bersama dengan Barisan Nasional dan sudah tentulah kerjasama yang baik ini telah dapat kita meningkatkan majoriti. PRK Dun Chini diadakan berikutan kematian penyandangnya, Datuk Seri Abu Bakar Harun, 60, di Hospital Kuala Lumpur akibat serangan jantung pada 7 Mei lepas.